Pada dah pada rengas. Selanjutnya saya pilihkan yang berhormat Kota Melaka. Terima kasih ya. Satu timbalan speaker yang mengizinkan saya untuk ambil bahagian untuk membahas pindaan Akta Sewa Beli 1967 ini. Pertama sekali saya ingin menyatakan bahawa saya sokong 100% ke atas pindaan pada kali ini dan kita ingin ucapkan tanya ya, dan terima kasih kepada kementerian ya kerana uh, membentangkan pindaan ini ini merupakan satu pindaan yang bersifat reformasi ya di mana memang sudah lama kita menunggu saat-saat ini dan ini adalah sejajar dengan uh, konsep madani kita di mana kita menjaga kebajikan rakyat kita di mana selepas uh, pindaan ini kita boleh lihat Kadar faedah tetap sama rata itu flat rate akan dibatalkan. ya dihapuskan dan digantikan dengan reducing balance method iaitu kaedah pengurangan baki. Di mana seperti yang kita tahu dahulu kalau kita beli sebuah kereta ya melalui pinjaman HP jumlah faedah yang kita bayar itu adalah berdasarkan kepada formula berapa yang kita jumlah pinjaman darab dengan faedah dan darab dengan tempo pinjaman berapa tahun. Itulah yang kita perlu bayar. Tapi seperti yang kita tahu, sebenarnya tiap-tiap bulan kita buat pembayaran sepatutnya ya pinjaman pokok itu akan turun setiap bulan. Tetapi kita terpaksa dia ya, bayar dengan jumlah asal pinjaman kita. Jadi sudah pasti itu akan menyebabkan peminjam membayar faedah yang lebih tinggi. Maka dengan pindahan ini, ya di mana ia reducing dan kita adalah dairy rest sudah pasti ini akan membantu peminjam menjimat ya jimat dari segi membayar faedah ya interest mereka dapat jimat jadi ini sesuatu yang kita alu-alukan dan uh, satu saja perkara yang saya ingin uh, bangkit iaitu berkaitan dengan tempo penangguhan pelaksanaan kaedah pengurangan baki bagi perjanjian sewa beri yang sedia ada di mana saya difahamkan akan diberikan grace period selama 18 bulan di sini saya ingin cadang kepada kementerian supaya kita kaji ya 18 bulan tersebut sebab bagi saya itu adalah satu tempoh yang agak panjang sebab rata-rata kita lihat hari ini institusi kewangan mereka sudah ada sistem komputer yang lengkap yang telah digunakan untuk pinjaman perumahan yang telah mengamalkan uh, reducing balance uh, method. Jadi bagi saya ini hanya sekadar satu perkara yang uh, mudah saja, teknikal yang mudah dapat di diatasi, maka bagi yang sedia ada saya saya fikir mereka tak perlu 18 bulan untuk mereka menyesuaikan diri. Ya, jadi saya rasa barangkali 6 bulan sehingga 12 bulan sudah cukup supaya ...kita dapat memberi ya, peluang kepada peminjam sewa beli yang sedia ada ini... ...dapat menikmati hasil daripada pindaan pada kali ini. Akhir sekali satu isu yang uh, saya ingin bangkit... ...sungguh pun uh, tiada dalam uh, pindaan pada kali ini... ...yang saya rasa perlu uh, dibangkit dalam uh, perbahasan saya... ...untuk uh, perhatian kementerian dan juga menteri... ...ialah tentang kes sambung bayar. Di mana waktu ini kita lihat... Ya ada berlaku kes yang dinamakan sebagai sambung bayar iaitu apabila seorang uh, dia ambil HP dia beri sebuah kereta selepas 1 uh, 2 tahun dia sudah tak boleh sambung bayar maka apa yang dia akan lakukan ada ejen dia yang kata tak apa you boleh serahkan kereta kepada saya saya akan tolong anda untuk sambung bayar dan ini sudah menjadi satu uh, fenomena yang serius yang uh, kita lihat bertambah teruk, serius di mana dalam Facebook senang saja kita boleh lihat ada orang uh, buat iklan kata mereka boleh tolong uh, sambung bayar ini. Jadi akibatnya ialah yang kita lihat penyewa iaitu uh, HP yang ambil HP itu apabila dia serahkan kereta itu kepada orang tengah ini orang tengah ini pula jualkan kereta itu kepada pihak ketiga dan tanpa buat bayaran ansuran uh, pinjaman kepada uh, kepada apa nama yang memberikan pinjaman iaitu contohnya bank akibatnya ya yeah, hp iaitu peminjam yang asal terpaksa juga menanggung risikonya. Ya? Jadi ya dalam bab ini kita lihat sambung bayar ini bukan saja peminjam akan menghadapi risiko tetapi bagi institusi kewangan iaitu bank mereka juga menghadapi risiko kerugian sebab kereta itu telah dijual kepada aa, pihak ketiga dan tidak boleh dikesan dan pula ada yang pergi beli kereta tersebut dan tidak tahu tentang risiko yang dia akan hadapi sebab selepas dia sungguh pun dia bayar habis tetapi kereta itu bukan milik dia dia perlu tukar nama balik kepada yang pertama jadi dalam hal ini saya lihat kes sambung bayar ini adalah sesuatu yang serius di mana saya harap supaya kementerian dia dalam masa akan datang boleh dia ya, mengeluarkan satu uh, barangkali perlu buat satu pindahan undang-undang untuk melindungi uh, semua pihak yang terlibat ini itu saja daripada saya. Terima kasih ya Tim Lan Sepik. Terima kasih yang bermakna.